tinjauan Astro Awani mendapati, orang ramai di sekitar Kuala Lumpur mengharapkan satu petunjuk mengenai MH370. Sekurang-kurangnya serpihan pesawat mesti ditemui. Saya rasa masih lagi untuk continue to pray untuk mendapatkan debris tu ataupun apa-apa yang hilang ke Indian Ocean tu untuk memberi assurance lah, the close assurance untuk keluarga, closure untuk diorang that benda tu dah akhirnya dah tak ada lah. Semua orang akan ingat, lepas tu kita banyak kena berdoa lah, semoga akan jumpa semua tu lah. So, saya rasa patut diteruskan sehingga menjumpai at least sekurang-kurangnya satu petunjuk agar dapat ditemukan petunjuk-petunjuk yang lain kemudian, insyaAllah. We should atau kita tak sepatutnya berhenti sampai kita jumpa at least bangkai kapal terbang tu. Tu aja. Confirm bangkai kita jumpa baru kita cakap. Sekarang kita nak speculate tak dapat. Bangkai tu aja. Orang ramai turut bersimpati dengan keluarga penumpang dan kru MH370. I think this is something for everyone to keep remembering until we find, right? And I think the Malaysian government is doing its best. Likewise, not like what other countries are looking at, or even specifically one country, main country, saying Malaysia is not doing very well. I think Malaysia is doing the best. I'm shocked at how an aircraft of this size with a company of this reputation gets lost. But obviously my thoughts and feelings are with the families of those that have been left behind. I can't even comprehend how they are feeling. Mereka turut menggesa agar segala spekulasi dihentikan. Social, TV, radio semuanya ada apa? Ada bercakap, maknanya memberi satu alert pada orang ramai. So saya harap benda ni akan berterusan lah, di mana dalam situasi macam ni, perbezaan politik, perbezaan agama, perbezaan kaum diketepikan, dan masing-masing berganding bahu sama-sama untuk mencari pesawat tersebut. Kalau orang luar boleh membantu kita dengan kos mereka, kenapa kita sebagai rakyat tak boleh buat benda yang sama? It's not easy to find a plane in such a big ocean. So I think the government is really doing all they can with all the help they can, you know. So sometimes we just have to accept the fact that if the plane is gone, then we just have to pray for all the people on board and, you know, let them rest in peace. Ini orang berkenan tak boleh lupa macam mana pun. Kerajaan pun tak boleh lupa. Dia pun tanggungjawab kepada rakyat kita. So susah nak cakap ni. So kita harap sajalah Tuhan sajalah boleh tolong. Kita minta tolong daripada Tuhan. Manusia kita ingat tak boleh lah. Kita ke mana mau cari? Di mana? Kawasan ni sangat besar. Indian Ocean pun berapa besar dan dalam sangat. Jawapan kehilangan misteri MH370 bukan sahaja dinantikan kaum keluarga tetapi masyarakat dunia.